Bismillahirrahmanirrahim. Kim Mereka ialah golongan Syiah yang kedua. Lebih hampir diusahakan ke arah perpaduan dengan umat Islam seluruhnya. Dan merupakan golongan Syiah yang paling ramai penganutnya. Iaitu dua per tiga penduduk Iran. Iran. Alif. Ya ra'alinu bukan Iran. Salah je. Separuh daripada penduduk Iraq. Buang je Iraq. Ratusan, ratusan ribu penduduk Lubnan. Ratusan ribu penduduk Lubnan. Berapa juta di India dan di Asia Tengah yang dijajah oleh komunis Rusia. Mazhab Syiah yang kedua selepas Zaidiyah yang dianggap lebih hampir kepada ahli sunnah dan mereka hanya salah dalam perkara ijtihad tidak sampai kepada perkara yang merosakkan akidah. Iaitulah syiah imamiyah. Merupakan syiah yang paling ramai pengikut yang ada dalam dunia hari ini. Pengikut mazhab syiah imamiyah ini merupakan dua per tiga daripada penduduk Iran separuh daripada penduduk Arab, ratusan ribu penduduk Lebanon, iaitulah kumpulan yang menubuhkan Hezbollah. Beberapa juta di India dan di Asia Tengah, di Azerbaijan. Iaitulah negeri bekas jajahan komunis. Sebabnya mereka ramai di Iraq dan di Iran. Kerana di sinilah tempat berlakunya pembunuhan cucu Nabi Sayyidina Husin radhiyallahu an. Dan mereka menganggap telah melakukan kesilapan kerana tidak membela Sayyidina Husin. Padahal mereka membiarkan mereka yang membiarkan Sayyidina Husin dibunuh bersama-sama dengan 40 orang lebih bala tenteranya. Padahal mereka yang jemput Sayyidina Husin datang bila saya nak usik datang, dipintah lebih dulu oleh sentra Yazid, sentra Amawiyah. Bila sentra Yazid menguasai lebih dulu, mereka menjadi penakut. Sebagai mana kata Farazak, penyair yang terkenal, hati mereka bersama dengan Sinah Hussein, tetapi pedang-pedang mereka bersama dengan Bani Umayyah. Ini satu sikap yang salah dan bila Sayyidina Hussein dibunuh, barulah mereka menyesal. Mereka menyesal sehingga hari ini, bila 10 hari bulan Muharram, mereka sambut peristiwa kematian Sayyidina Hussein dengan memukul diri sendiri sehingga berdarah. Itu adalah kerja yang bercanggah dengan ajaran Islam. Ini campur dengan ajaran-ajaran lama yang bukan daripada Islam. Tapi mereka masih dianggap sebagai orang Islam. Adapun Iraq, adapun Iran, tempat ramanya Syiah, hasilnya Iran adalah negeri yang ramah ahli sunnah dan melahirkan ulama-ulama seperti Imam Ghazali, Imam Abu Hanifah, Asy-Syirazi, iaitu pengarang kitab Al-Muhadzab yang Imam Nawawi mengarang syarahnya dengan syarah Muhadzab. Ha, alim dalam al mazhab al Syafi'i. Ash-Shirazi. Tiba-tiba penduduk Iran berubah jadi Syiah kerana mereka dikuasai oleh kerajaan Safawiyah. Kerajaan Safawiyah berperang dan memberontak menentang kerajaan Uthmaniyah, kerajaan pusat yang berpusat di Istanbul. Oleh kerana kerajaan Uthmaniyah adalah ahli sunnah mazhab Hanafi. Mereka mengambil pendekatan membezakan Iran dengan mazhab Ahli Sunnah. Safawiyah selama memaksa rakyat Iran menganut mazhab Syiah. Ini di antara punca perubahan. Iran daripada Sunni jadi Syiah dan Mesir daripada Syiah jadi Sunni. Mesir dikuasai oleh Syiah, kerajaan Fatimiyah dan mendirikan Universiti Azhar. Ini Azhar asalnya Universiti Syiah, kerajaan Fatimiyah. Kerajaan Syiah di Mesir digulingkan oleh Salahuddin al-Ayubi bagi menguatkan kedudukan untuk menghadapi peperangan Sa'id. Dan Salahuddin telah mengubahkan Mesir daripada ahli sunnah daripada dari Syiah menjadi ahli sunnah. Yang bersih Azhar menjadi yang ahli sunnah. Adapun Iran daripada sunnah jadi Syiah. Ini kerana pertarungan politik di antara Osmania dengan kerajaan Safawiyah. Rasul ratusan ribu penduduk Lubnan. Ramah penduduk Lubnan. Yang menganut syiah Imamiah, Dan gulungan inilah yang menubuhkan jabhatul amal. Kemudian pecahan daripada amal ditubuhkan Hezbollah. Dan Hezbollah ini merupakan kumpulan yang paling dekat dengan ahli sunnah wal jamaah. Dan cuba melakukan sakri, melakukan pendekatan di antara ahli sunnah wal jamaah dengan syiah. Dan beberapa juta di India. Yang di India ni banyak mengarut. Sudah lari daripada pandangan Imam Iyih. Sudah menyeleweng. Kita akan baca. Di mana Imam Iyad ini berpecah kepada beberapa mazhab. Oleh kerana itu, Allah dibezakan antara Syiah India dengan Syiah di Iran dan di Iraq. Yang India ini bercapur dengan Hindu, bercampur dengan macam-macam. Sudah di Ha? Ada mereka yang belajar di India menganggap Syiah di Iran ni, Iraq ni sama dengan India juga. Itu tak betul. Itu salah. Kerana kini sudah berbeza. Ha, berbeza. Kerana suasana di India, lain dengan Iran, dengan Iraq, ha, dengan Dubnan. Walaupun mereka adalah imamiyah. Begitu juga di Azerbaijan, negeri bekah Asia Tengah. Ha, bekah jajahan takluk komunis. Ada juga yang menganut mazhab ha, Syiah. Mereka dikenali juga dengan nama mazhab Ja'fariya. Iaitu dinisbahkan kepada Imam Ja'far al-Sadiq rahimahullah. Iaitulah pengikut Imam Ja'far. Imam Ja'far ini salah satu daripada alim mustahid. Lebih dulu daripada Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Imam Hanafi dan Imam Hanbali. Ah, ha, dan kita kena sedar bahawa Imam Imam mustahid ini banyak. Bukan mazhab pak tu. Tama orang Melayu duduk faham pak tu saja. Haim Aiman Mustahid banyak. Ha, Sa'id bin Musayyab, Sufyan al-Thawri, Abu Thur, ha, Hasan al-Basri, Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Umar Aziz itu adalah alih alim yang mustahid. Ada mazhab mereka sendiri, aliran pemikiran. Tetapi oleh kerana kitab-kitab mereka tak dibukukan. Ha, menyebabkan mazhab-mazhab ini dimuatkan ha, di dalam kitab-kitab yang berselera. Adapun mazhab Pak ini mazhab yang banyak pengikut kerana pandangan-pandangan mereka dibukukan. Di antara imam mazhab ialah imam Ja'far As-Sadiq rahimahullah. Imam Ja'far daripada keturunan Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah dia bersama Husain dan ibunya keturunan Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Yang dianggap sebagai pemimpin besar yang menjadi ikutan. Adalah diakui oleh seluruh ulama. Termasuk juga ulama ahli sunnah wal jamaah. Bahawa Imam Ja'far as-Sadiq adalah seorang ulama mujtahid. Seorang alim yang mujtahid. Ha, yang mampu menyatakan hukum dalam perkara yang tidak ada naf dalam Quran dan hadis. Yang boleh berishtihad. Kaya dengan ilmu. Kaya dengan ilmu. Warak dan jahid bersifat zuhud. Ah yang tidak terpengaruh dengan dunia, tidak melampaukan pandangannya. Tetapi terdapat tetapi terdapat tetapi timbul beberapa pendapat, buang terdapat.